Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, kenapa? Boleh cakap dengan Cikgu Zudin ke ni? Cikgu Zudin, ha, aku tengah ada kerja ni. Siapa ni tiba-tiba call ni? Ha? Ha, dia macam ni Cikgu. Ha, saya daripada... Cepat sikit, aku cepat ni. Okey, saya daripada... Ha? Ha, nak beritahu ni yang bawa loan Cik Izudin tu tak lulus tu. Kenapa? Eh, buat loan tu... Kenapa tak boleh? Dah sebab tak lulus lah. Sebab dia punya apa? Dokumen tak strong lah Cik Izudin. Apa yang tak strongnya? I gaji RM3,000. Takkan tak lepas kot. Okay, I tak ada tanggungan pun. I bukan ada anak ke apa. Okey, Cik Izudin boleh tarik nafas dulu. Okay. I tak boleh tahu. Okay. I stress kalau dengar benda-benda macam ni. Sabar-sabar Cik Izudin ya. Sebabnya Cik Izudin baru-baru ni pernah buat loan kan? Tak adalah loan. I buat kat kredit je. Kredit. Lepas tu I ada satu case tu I tak sempat nak bayarkan. Tapi kenapa loan ni? Ha? I tak sukalah macam ni. Tak, masalah sekarang tak boleh ke you luluskan apa-apa ke? Kita di sini nak selesaikan masalah Cik Izudin. I tak boleh. You jangan cakap banyak, okay? I... Kenapa loan I tak lulus? Dah, masalah sekarang ni, dokumen ni Cik Izudin tak tengah drive ni tau, I tengah drive. Nanti tiba-tiba I accident ke apa, ha? I dalam, I punya insurans body, I tak bayar. Lepas tu, I punya road tax pun mati. So, I tak boleh. Inilah masalah Cik Izudin. Masalah Cik Izudin sekarang ni, Cik Izudin tak bayar. Maka Cik Izudin punya nama blacklist. Kenapa Cik Izudin nak marah-marah saya dengan tiba-tiba oh ni? Oh my gosh, OMG, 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 please, please, please. Saya telefon Cik Izudin ni dengan okay, penuh hormat Cik Izudin. Takkan reason I tak bayar ke apa, I dah tak lulus. Sebab Cik Izudin ada sangkut dengan kad kredit. Okay. Okay, sekarang ni apa yang perlu I buat? I tak boleh, I tengah drive, I berhenti dekat tepi ni. Cik Izudin? What the fish? What the fish? Okay, masalah sekarang ni yang Cik Izudin nak marah-marah saya ni kenapa? I nak kahwin tau. Okay. I buat loan, I nak kahwin. I dah tempah semua. Okay. Okay. Kenapa loan tak lulus? You tak faham ke hati seorang pengantin? Ya, Cik Zudin. You, ini, you jangan nak gelakkan I. Okay? Tak. I lelaki. Saya nak cakap. Zudin. Saya tak gelak. Saya sesemua, Cik Zudin. Saya sesemua. Cuba Cik Zudin, tarik nafas. Okey. Hembus. Tarik. Okey. Hembus. Kenapa ni? I biasa buat. I stress. Tak perlulah Cik Izudin nak marah-marah saya. Saya cakap baik-baik dengan Cik Izudin kan. I nak kahwin. What the fish? Bulan 5 je I nak kahwin. Tak lama lagi. Okey. So tiba-tiba I punya loan tak dapat macam ni. You tahu tak apa saat I. Oh my gosh. Cik Izudin. I nak pucat baju. Jangan buka baju, Cik Izudin. I panas, you faham tak? Bila panas, saya sudah buka baju. Betul. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Oh, what the fish? Cik Izudin. Oh, okay. Saya pun tengah panas juga dengan Cik Izudin ni. Ya, apa kaitan panasnya dengan I? Yelah, sebab saya bukan daripada bank. Habis tu, daripada mana? Daripada jail? Daripada penjara? Bukan. Daripada mana? Cik Izudin dengar dulu. Saya daripada Hot FM. What the fuck? What the fuck?